agging mera okay na. Gusto guys na yun. Wapit kau, genat kau.
Yeah.
kucing aku nak kakak ini. Sambil makan lupa ni lah, aku cuma sebabnya tu lah. Oke.
lang ko. Kalau asyik nak bola ni kan dia dapat.
like, no. Balung dah, Oke, service game. Ah, tangkap dia, tangkap dia. Okay, sit out, sit out. Oh, my God.